Malam ni kita cerita pasal rombongan Tok Imam pergi berkelah. Okey, cerita dia macam ni. jadi satu masjid lah. Ini zaman ni selepas Merdeka dulu lah. Zaman Jepun lah. Lepas Jepun keluar tanah Melayu. Jadi lepas semayang maghrib, sementara nak tunggu isyak tu, pekat berhimpun lah Tok Imam, Tok Siak, Tok Bilai. Lepas tu AJK, AJK lah. Awal tu Tok Imam dah hantar email lah. Takkan zaman dulu ada. Takkan zaman tu ada email lah. Ada. Oh ada. Ada. Itu yang buah nama lah Ismail lah. Ada. Okey. Panggil lah geng-geng AJK, AJ Miskit. AJ Miskit. Tok Imam. Kita ni lama dah ni duk apa nama, apa nama duk mesyuarat-mesyuarat ni. Apa kata kalau Tok Imam bawa kami pi berkelah ke, pi mana-mana lah. Boring lah duk dalam kampung ni, boring lah. Kiranya lama sangat lah. Lama sangat lah. Tok Imam kata boleh, cuba fikir kita nak pi mana. Apa kata kalau kita pi Pulau Tuba, Langkawi? Cerita ni di Kedah. Cerita ni di Kedah. Kita pi Pulau Tuba. Tok Imam kata nak pi buat apa Pulau Tuba? Kita pi Mengai. Pi Mengai. Kebetulan pula seorang, salah seorang AJK tu kaki Mengai. Boleh. Boleh. Minggu depan kita pi. Tapi nak pi nak kena sewa bot. Nak pakai duit tabung masjid ke nak pakai duit bukit? Jangan pakai tabung masjid. Kita pakai duit bukit. Boleh. Hang ejeh but. Aduh. Tok Imam tu bila dia buat persiap beli mengai, ayam tak pernah mengai sama hidup kau. Kan. Sewa but sampai hari yang nak pi tu. Naik but lah. Naik but kok kolah boleh. Duduk Kedah, kolah boleh dekat. Adalah. Pergi ke Kuala Poli. Sewa bot. Gede. Bunyi bot lah kan. Sampai tengah laut. Sampai tengah laut. Dekat sampai Pulau Tuba dah. Tang ni lubuk ikan. Tang ni lubuk ikan. Tak apa. Mengai dia apa pun. Buat keluar lah. Tok Imam bawa umpan ketok. Umpan katak dalam sungai lah. Dalam sungai? Dia kata umpan katak ni ikan lu mana nak makan? Kawan tak pernah mengai. Bawa umpan katak. Untuk Imam pun AJK kata ni ikan laut katak. Balai umpan nampak lah kan. Tengah-tengah duk mengai tu. Tengah-tengah duk mengai tu. Ikan pauh mai. Allah. Ikan pauh. Anda tahu lah ikan pauh besar. Ikan pauh besar. Dulu ikan pauh berselera kau laut ni. Ikan pauh mai-mai besar. Dia memang ikan pauh punya perangai. Dia memang nak telan. Boleh telan sekali dengan buk-buk tu. Dia lah. Besar. Besar. Tengok gaya ngang-ngang mulut. Tengok-tengok. Alamak. Tok Imam. Pau tu ngang-ngang mulut. Nak telan noh. Ha tu. Tengok-tengok tu tengok. Tak jadi. Lah, ano? Tak jadi. Tengok-tengok Allah mak Tok Imam dengan AJK. Dia pun ikan pau pun kena balik. Masa nak U-turn tu, ekor dia kena but. Ano? Kena but, pecah but. Allah. Pecah-pecah but. Selerak awak ni. But relai, enjin pun tenggelam. Lepas tu, mereka munyuk boleh berenang. Bonang lah puak ni. Tengah-tengah duk bonang. Biasalah Pulau Tuba. Adialah. Mai pula ikan jos. Allah. Ikan iwa, ya? Ikan jos. Jos. Apa sah macam tu, tahu putih. Gigi tak jauh. Mai banyak ekor. Mai banyak ekor nak telan lah, nak makan lah kan. Tengok-tengok alamak tu Imam. Tadi ikan pau. Ni ikan jos. Tapi ikan jos ni mai banyak ekor. Oh, dia mai tengok alamak tu Imam. Kawan dia tweet.
Kawan dia cik Joh tu, Joh tu. Ya. Macam mana hang kena etik mah? Anu. Dia kata aku kenal dah dah hitam tu. Anu. Tak jadi makan. Kawan dia pula kata lagi. Ha. Bos. Ha. Mai-mai dah ni. Ha. Takkan kita nak balik perut kosong. Banyak ekong ni tu. Oh, no. Jangan, yang tu AJK semua. Lah ni macam ni. Ha. Kita makan baju dengan seluar sudah. Oh. Ha, lepas kumpulan kita. Ha. Puak tu dah tutup semua dengan baju dengan seluar dengan seluar dalam. Habis ke semua. Ha. Kira daging ni tak makan. Daging tak makan. Daging tak makan. Tu yang kata hebatnya Tik Imam. Oh. Biasa kau noh. Daging tak makan. Dia makan baju seluar dalam dengan seluar jeruk tu lah. Makan tu. Telanjang semua. Allah. Tujuh orang tu. Kali dengan Tik Imam. Kali dengan Tik Imam. Tu Imam punya. Oh, lepas tu Puak AJK tu bila kata ni macam mana Tik Imam ni? Ha. Kita apa pun tak ada ni. Tik Imam kata tak apa. Hmm. Dia makan baju seluar kita tak buat. Jangan makan kita. Kita boleh hidup lagi. Waktu bonang. Bonang. Kutih, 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 kuat lentang, kuat kupu apa semua kan. Belai-belai mati. Bonang-bonang sampai sampai kat Pulau Tuba. Dia pun saya cerah lah. Sampai cerah lah kan. Sampai. Oh, dia pun mengenai malam tu. Malam. Sampai cerah. Cerah-cerah. Terlain lah. Letih kan. Letih. Letih. Aduh. Terlain lah semua. Jaga-jaga tengah ombang. Bekapak tu dia orang. Aduh. Tak buang. Pakak bangkit ya. Gabui ya pasti aku. Ya aku terbayang lah tuan. Tak boleh lah Nizam. Aku terbayang lah ni. Bakit-bakit duduk cakung semua. Allah. Macam mana kita ni? Siapa bangkit dulu? Siapa bangkit dulu? Tok Imam dulu. Mampu je nak. Bangkit, bangkit, bangkit. Pakat teranyang bulat semua. Ada. Bangkit, bangkit apa semua tu. Kita duduk mana ni? Pulau. Pulau lah Tok Imam. Ada. Selamat kita. Nasib baik. Tak apa lah. Teranyang pun teranyang. Ada. Tiba-tiba dah. Datang awak. Tiba-tiba nak bawa pergi yang dengar azan. Dengan baju tak ada mampu ya. Mampu ya. Dalam pulau tu dengar azan. Tu dia. Masa tu pulau tu buat tu ada orang duduk tu. Tiba-tiba dengar azan orang bang. Allah. Jawab AJK. Allah Allah. Ya. Kita nak bangun apa baju tak dah. Anu, dia kata kita nak buat macam mana ni? Orang azan ni lohok lah masa ni. Lohok lah ni. Betul. Betul. Tu kata oleh Tuk Bilai. Tuk Bilai kata benda ni wajib. Kita kena semayang. Hukum pekah kata wajib walaupun dalam keadaan darurat. Darurat pun kena buat walaupun sakit kita, pening kita, lumpuh pun kena semayang. Walaupun keadaan duduk menerap, wajib semayang. Jauh tu. Kata boleh AJK tu bengang sikit. Dia kata darurat tak darurat ni macam mana nak semayang ni. Baju selai pun tak ada ni. Aurat. Aurat. Tak apa ni darurat kata Tik Bilai. Yalah. Darurat-darurat lah. Ni siapa yang jadi Tok Imam? Ha tu kan Tok Imam kan ada. Tok Imam jawab. Ha. Boleh tu boleh lah. Kata boleh Tok Siak. Betul. Tok Imam ada. Boleh tu boleh. Tapi masalah lah ni kita ni 7 orang. Bila 7 orang kena bermakmum lah. Seorang jadi Tok Imam, kita kena jadi makmum.
Ih. Boleh nak jadi makmum, tapi aku rasa tak boleh. AJK kata tak boleh. Awak yang tak boleh. Tok Imam tak apalah duduk depan. Kita duduk belakang. Yang bayang sekali kalau Tok Imam rokok dengan sujud. Bayangkan kalau Tok Imam sekali. Bayangkan sekali Tok Imam rokok dengan sujud sekali lagi. Ha, nampak buah manggis berhitam lagi. Tak khusyuk kita. Jadi itulah cerita kita. Cuba bayangkan kalau yang di depan tu dengan keadaan baju tak ada seluar, tak ada. Tak ada rokok dengan sujud tu pasal. Imam tak kalau muda tak apa tak kan. Tak Tok Imam tak apa lah duduk depan. Dia tak nampak apa. Puak makmum ni teruk. Dua. Ada. Tarik muka ruang. Ada. Ada.